Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya mendoakan semoga murid-murid dalam keadaan sihat, sejahtera. Tahniah diucapkan kepada murid-murid kerana dapat meluangkan masa untuk menggali ilmu ekonomi yang akan kita terokai hari ini. Hari ini, saya Nafhani Azli akan bersama anda membincangkan subjek ekonomi tingkatan 4 bagi tajuk kepentingan keanjalan harga. Saya berharap murid sudah bersedia dengan alat tulis dan buku nota. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, diharapkan murid-murid dapat imbas kod QR pada paparan skrin untuk daftar kehadiran. Sila lengkapkan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Jom murid-murid, kita terokai ilmu pembelajaran pada hari ini. Sebelum itu, mari kita lihat dua objektif pembelajaran. Yang pertama, menjelaskan kepentingan keanjalan harga kepada firma melalui gambar rajah. Dan yang terakhir, menjelaskan kepentingan keanjalan harga kepada kerajaan dalam membuat keputusan percukaian dan subsidi melalui gambar rajah. Tahukah murid-murid, firma mampu meningkatkan jumlah hasil dengan mengubah harga berdasarkan keadaan sesuatu barang yang ditawarkan? Jika murid-murid lihat, setiap hujung tahun terdapat banyak pasaraya mengadakan jualan murah, penghabisan stok untuk tujuan meningkatkan jualan dan keuntungan. Tetapi, tidak semua barang dijual dengan harga yang murah. Penjual hanya menurunkan harga pada barang yang responsif terhadap perubahan harga. Oleh itu, firma boleh mengubah jumlah hasil dengan mengubah harga. Jumlah hasil diperolehi apabila kuantiti barang yang dijual didarab dengan harga. Untuk pengetahuan murid-murid, jumlah hasil berbeza dengan untung. Ini kerana jumlah hasil belum mengira kos pengeluaran yang terlibat. Maka, untuk meningkatkan jumlah hasil, firma perlu menjual lebih banyak kuantiti barang atau menaikkan harga barang. Pada pandangan murid-murid, adakah kenaikan harga pasti meningkatkan jumlah hasil firma? Jawapannya tidak, kerana ia bergantung kepada keanjalan harga permintaan barang tersebut. Sama ada barang tersebut anjal ataupun tak anjal, berdasarkan rajah di paparan skrin ini. Keluk permintaan anjal apabila perkali lebih daripada satu, firma menurunkan harga akan menyebabkan peningkatan kuantiti diminta dengan kadar yang lebih besar. Oleh itu, jumlah hasil akan meningkat. Manakala, keluk permintaan tak anjal apabila perkali kurang daripada satu, penurunan harga akan menyebabkan peningkatan kuantiti diminta dengan kadar yang sedikit. Oleh itu, jumlah hasil yang diterima oleh firma akan menurun. Di sini, saya akan tunjukkan bukti hubungan keanjalan harga barang anjal dengan jumlah hasil melalui pengiraan dan rajah. Pada harga RM20, kuantiti yang diminta 60 unit. Maka, jumlah hasil asal sebanyak RM1,200 iaitu RM20 darab dengan 60 unit. Apabila harga menurun kepada RM16, kuantiti diminta meningkat kepada 90 unit. Maka jumlah hasil yang baharu sebanyak RM1,440 iaitu RM16 darab dengan 90 unit. Berlaku penambahan jumlah hasil sebanyak RM240 apabila RM1,440 ditolakkan dengan RM1,200. Oleh itu, penurunan harga terhadap barang anjal akan menyebabkan jumlah hasil akan meningkat. Manakala, bagi barang tak anjal, pengiraan ditunjukkan pada paparan skrin ini. Pada harga asal RM70, kuantiti yang diminta adalah sebanyak 12 unit. Maka jumlah hasil asal sebanyak RM160, iaitu apabila RM70 didarabkan dengan 12 unit. Apabila harga meningkat kepada RM100, kuantiti diminta menurun kepada 10 unit. Maka jumlah hasil yang baharu sebanyak RM1000, iaitu RM100 didarabkan dengan 10 unit. Berlaku penambahan jumlah hasil sebanyak RM160 apabila RM1000 ditolakkan dengan RM840. Oleh itu, penurunan harga terhadap barang anjal akan menyebabkan jumlah hasil akan meningkat. Kesimpulannya di sini, apabila keanjalan harga permintaan barang anjal, firma perlu menurunkan harga untuk meningkatkan jumlah hasil. Manakala, bagi keanjalan harga permintaan yang tidak anjal, firma perlu menaikkan harga. Oleh itu, murid-murid, keanjalan harga sangat penting dan memberi manfaat kepada firma dari segi firma dapat membandingkan tindak balas perubahan harga terhadap pelbagai jenis barang. Firma dapat menentukan strategi harga sama ada ingin menaikkan atau menurunkan harga. Dan yang terakhir, firma dapat memaksimumkan keuntungan. Tahukah murid-murid, selain daripada firma, konsep keanjalan harga permintaan juga memberi kepentingan kepada kerajaan. Ini penting dalam menjalankan polisi cukai dan subsidi. Beban cukai yang perlu ditanggung sama ada oleh pembeli atau pengeluar. Begitu juga dengan jumlah subsidi yang akan dinikmati oleh pengeluar atau pembeli. Semuanya bergantung kepada keanjalan harga permintaan dan keanjalan harga penawaran. Jom murid-murid, kita terokai bagaimana keanjalan harga dapat membantu pelaksanaan percukaian. Sebelum itu, sekiranya anda sebagai pengeluar dan kerajaan mengenakan cukai ke atas keluaran anda, apa yang akan anda lakukan? Ya, betul. Pengeluar akan mengurangkan penawaran barang. Ini kerana kos pengeluaran akan meningkat. Keluk keseimbangan pasaran asal apabila keluk DD bersilang dengan keluk SS pada titik E asal. Harga keseimbangan P asal dan kuantiti keseimbangan Q asal. Untuk pengetahuan murid-murid, keluk permintaan DD dilukis landai kerana permintaan barang tersebut adalah anjal. Apabila kerajaan melaksanakan cukai, ini menyebabkan meningkatkan kos pengeluaran dan firma akan mengurangkan penawaran. Keluk penawaran akan beralih ke kiri dari SS asal ke SS1 dan keluk permintaan adalah tetap. Harga cenderung untuk naik dari P0 ke P1. Manakala, kuantiti diminta pula akan menurun dari Q0 ke Q1 sehingga mencapai keseimbangan pasaran baru pada titik E1 apabila keluk S1-S1 bersilang dengan keluk DD. Oleh itu, terbentuklah keseimbangan pasaran baru di mana harga keseimbangan baharu P1 dan kuantiti keseimbangan baharu Q1 dan titik keseimbangan E1. Oleh yang demikian, beban pengguna pada P0, P1, E1A. Manakala, beban pengeluaran pula pada P2, P0, AB. Di sini, murid perlu memastikan 7 langkah dalam menerangkan kesan cukai ke atas permintaan barang anjal, iaitu yang pertama, murid-murid perlu terangkan keluk keseimbangan pasaran yang asal dari segi harga dan kuantiti. Yang kedua, kesan daripada pelaksanaan cukai ke atas barang anjal iaitu penurunan penawaran. Yang ketiga, kesan harga. Dalam situasi ini, harga akan naik. Yang keempat, kesan ke atas kuantiti diminta. Yang kelima, murid perlu terangkan keseimbangan baru dari segi harga dan kuantiti. Yang keenam, kedudukan beban pengguna. Dan yang terakhir, kedudukan beban pengeluar. Tip di sini, untuk mencari beban pengguna, mulakan I1 ke garisan I0. Beban pengeluar, mulakan dari garisan I0 ke S0. Bagi cukai, kotak beban pengguna di atas. Kesimpulannya di sini, apabila keanjalan harga permintaan anjal, beban pengguna kurang daripada beban pengeluar. Keluk keseimbangan pasaran asal apabila keluk Didi bersilang dengan keluk S0S0 pada titik I0, harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Keluk Didi dilukis cerun kerana situasi ini merupakan permintaan barang tak anjal. Apabila kerajaan melaksanakan cukai, ini menyebabkan meningkatkan kos pengeluaran dan firma akan mengurangkan penawaran. Keluk penawaran akan beralih ke kiri, S0 ke S1, dan keluk permintaan adalah tetap. Harga cenderung untuk naik dari P0 ke P1. Kuantiti diminta akan menurun dari Q0 ke Q1 sehingga mencapai keseimbangan pasaran baru pada titik I1. Apabila keluk S1S1 bersilang dengan keluk Didi. Oleh itu, terbentuklah keseimbangan pasaran baru di mana harga keseimbangan baru P1 dan kuantiti keseimbangan baru Q1 dan titik keseimbangan baru I1. Oleh yang demikian, beban pengguna P0, P1, I1A, manakala beban pengeluar adalah P2, P0AB. Sama juga seperti yang saya terangkan sebentar tadi, murid perlu memastikan 7 langkah dalam menerangkan kesan cukai ke atas permintaan barang anjal. Iaitu, yang pertama, murid perlu terangkan keluk keseimbangan pasaran yang asal dari segi harga dan kuantiti. Yang kedua, kesan daripada pelaksanaan cukai ke atas barang anjal iaitu penurunan penawaran. Yang ketiga, kesan harga. Dalam situasi ini, harga akan naik. Yang keempat, kesan ke atas kuantiti diminta. Yang kelima, murid perlu terangkan keseimbangan baru dari segi harga dan kuantiti. Yang keenam, kedudukan beban pengguna. Dan yang terakhir, kedudukan beban pengeluar. Tip di sini, untuk mencari beban pengguna, mulakan I1 ke garisan I0. Beban pengeluar mulakan dari garisan I0 ke S0. Bagi cukai, kotak beban pengguna di atas. Kesimpulannya di sini, apabila keanjalan harga permintaan tak anjal, beban pengguna lebih banyak daripada beban pengeluar. Tahniah murid-murid semua, masih bersama saya lagi. Tadi saya telah menerangkan secara terperinci tentang kesan cukai ke atas permintaan harga barang anjal dan tak anjal. Kini, saya akan menerangkan kesan pemberian subsidi oleh kerajaan kepada pembeli dan pengeluar. Sebelum itu, apa yang anda faham dengan subsidi? Subsidi adalah satu bentuk bantuan kewangan yang diberikan kepada sesebuah sektor perniagaan mahupun kepada pengguna. bantuan kerajaan kepada pengeluar dan pembeli di dalam sebuah pasaraya adalah bertujuan untuk membantu memajukan industri tersebut dan menjaga kebajikan masyarakat. Pemberian subsidi oleh kerajaan kepada pengeluar akan mengurangkan kos pengeluaran dan pengeluar akan menambahkan penawaran. Jumlah subsidi yang akan dinikmati oleh pengeluar dan pembeli bergantung kepada keanjalan harga permintaan dan keanjalan harga penawaran. Mari murid-murid kita pelajari kesan subsidi ke atas konsep keanjalan harga berdasarkan rajah. Keseimbangan pasaran asal keluk Didi bersilang dengan keluk S0S0 pada titik E0. Harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0, keluk permintaan dilukis landai atau anjali nak tidur. Pemberian subsidi menyebabkan penurunan kos pengeluaran firma. Firma akan menambahkan penawaran. Keluk penawaran akan beralih ke kanan S0S0 ke S1S1 dan keluk permintaan tetap. Harga cenderung untuk turun daripada P0 ke P1. Kuantiti diminta akan meningkat sehingga mencapai keseimbangan pasaran baru pada titik E1 apabila keluk S1S1 bersilang dengan keluk Didi. Keseimbangan pasaran baru pada harga P1 dan kuantiti keseimbangan baharu Q1 dan titik keseimbangan E1. Subsidi yang dinikmati oleh pengguna P0, P1, E1A dan subsidi yang dinikmati oleh pengeluar P2, P0, AB. Ingat ya murid-murid, terdapat memastikan 7 langkah dalam menerangkan kesan subsidi ke atas permintaan barang anjal. Iaitu, yang pertama, murid-murid perlu terangkan keluk keseimbangan pasaran yang asal dari segi harga dan kuantiti. Yang kedua, kesan daripada pemberian subsidi ke atas barang anjal iaitu penambahan penawaran. Yang ketiga, kesan harga. Dalam situasi ini, harga akan turun. Dan yang keempat, kesan ke atas kuantiti diminta. Yang kelima, murid perlu terangkan keseimbangan baru dari segi harga dan kuantiti. Yang keenam, kedudukan beban pengguna. Dan yang terakhir, kedudukan beban pengeluar. Tip di sini. Untuk mencari subsidi yang dinikmati oleh pengguna, mulakan E1 ke garisan E0. Subsidi yang dinikmati oleh pengeluar, mulakan dari garisan E0 ke S0. Bagi subsidi, kotak pengguna di bawah. Kesimpulannya di sini, apabila subsidi diberikan ke atas keanjalan harga permintaan anjal, subsidi yang dinikmati oleh pengeluar lebih banyak daripada pengguna. Keseimbangan pasaran asal keluk Didi bersilang dengan keluk S0S0 pada titik E0, harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Keluk permintaan dilukis cerun atau anjali tak nak tidur. Pemberian subsidi menyebabkan penurunan kos pengeluaran firma. Firma akan menambahkan penawaran. Keluk penawaran akan beralih ke kanan S0S0 ke S1S1 dan keluk permintaan tetap. Harga cenderung untuk turun daripada P0 ke P1. Kuantiti diminta akan meningkat sehingga mencapai keseimbangan pasaran baharu pada titik E1 apabila keluk S1S1 bersilang dengan keluk Didi. Keseimbangan pasaran baru pada harga P1 dan kuantiti keseimbangan baharu Q1 dan titik keseimbangan E1. Oleh itu, subsidi yang dinikmati oleh pengguna P0, P1, E1A, manakala subsidi yang dinikmati oleh pengeluar P2, BA, P0. 7 langkah dalam menerangkan kesan subsidi ke atas permintaan anjal. Iaitu, yang pertama, murid-murid perlu terangkan keluk keseimbangan pasaran yang asal dari segi harga dan kuantiti. Yang kedua, kesan daripada pemberian subsidi ke atas barang anjal, iaitu penambahan penawaran. Yang ketiga, kesan harga. Dalam situasi ini, harga akan turun. Yang keempat, kesan ke atas kuantiti diminta. Yang kelima, murid perlu terangkan keseimbangan baru dari segi harga dan kuantiti. Yang keenam, kedudukan beban pengguna. Dan yang terakhir, kedudukan beban pengeluar. Tip di sini, untuk mencari subsidi yang dinikmati oleh pengguna, mulakan E1 ke garisan E0. Subsidi yang dinikmati oleh pengeluar, mulakan dari garisan E0 ke S0. Bagi subsidi, kotak pengguna di bawah. Kesimpulannya di sini, apabila subsidi diberikan ke atas keanjalan harga permintaan tak anjal, subsidi yang dinikmati oleh pengguna lebih besar daripada pengeluar. Baik murid-murid, saya telah menunjukkan beberapa langkah menerangkan konsep keanjalan harga terhadap kesan cukai dan subsidi. Tibalah masa untuk murid-murid membuat latihan bersama-sama dengan saya untuk memantapkan kemahiran yang telah anda pelajari hari ini. Lihat paparan di skrin ini dengan menggunakan raja yang sesuai. Huraikan kesan cukai import terhadap beban pengguna dan beban pengeluar apabila permintaan kereta import adalah anjal. Baiklah murid-murid, adakah anda telah cuba menjawab latihan ini? Mari kita sama-sama semak jawapan anda. Adakah ia sama dengan jawapan saya? Murid perlu lukis keluk keseimbangan pasaran asal, iaitu keluk DD bersilang dengan keluk S0S0 pada titik E0, harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Pastikan keluk permintaan adalah keluk anjal, iaitu lebih landai, kelihatan seperti anjali nak tidur. Apabila pengenaan cukai dilaksanakan, telah menyebabkan kos pengeluaran firma meningkat dan firma akan mengurangkan penawaran. Keluk penawaran akan beralih ke kiri, S0, S0 ke S1, S1 dan keluk permintaan tetap. Harga cenderung untuk naik daripada P0 ke P1. Manakala, kuantiti diminta akan menurun daripada Q0 ke Q1. Keseimbangan pasaran baru pada harga P1 dan kuantiti Q1 serta titik keseimbangan E1. Beban pengguna P0, P1, E1A. Beban pengeluar P2, P0, AB. Sebelum saya mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, saya akan menyimpulkan apa yang kita telah pelajari pada tajuk ini. Konsep keanjalan harga memberi kesan kepada firma dan kerajaan. Firma dapat membandingkan tindak balas perubahan harga terhadap pelbagai jenis barang. Firma dapat menentukan strategi harga sama ada ingin menaikkan atau menurunkan harga. Dan yang terakhir, firma dapat memaksimumkan keuntungan. Manakala, kepentingan kepada kerajaan dari segi pelaksanaan, percukaian dan subsidi. Jika kerajaan mengenakan cukai, bagi barangan anjal, beban pengguna kurang daripada beban pengeluar dan barang tak anjal pula, beban pengguna lebih besar daripada beban pengeluar. Manakala, jika kerajaan memberi subsidi, bagi barang anjal, subsidi yang dinikmati oleh pengeluar lebih besar dari pengguna dan sebaliknya jika barang tak anjal, subsidi yang dinikmati oleh pengguna lebih besar dari pengeluar. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah kepada murid-murid. Saya berharap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan terus membuat latihan. Saya berdoakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.